Sajat best tak jadi pondan? Mira Amani. Best lah daripada jadi bosia macam awak. Awak jangan jadi bosia tau. Jadi pondan tak apa. Okay, bagi tip mantap tetek. Okay, berapa harga geda tu Sajat? Harga geda Sajat ni RM150 sahaja. Dia sampai ke perut ni. Ha, nampak tu? Geda Sajat. Ni nombor telefon tau. Ni nombor telefon stokis. Sajat rasa Sajat dah pin. So, Sajat rasa Sajat boleh buka lah nombor telefon ni kan. Okay, berapa harga? Berapa harga Sajat? RM150 sahaja. Sajat nak beli. Saja nak beli bengkung you macam mana? WhatsApp nombor telefon tu. Nak beli bengkung ke, nak beli apa ke, WhatsApp je nombor telefon tu, okey? Cantik tak Saja? Cantik tak? Ha. Okey, baju Saja ni inspired by Dolce & Gabbana. Okey. Kita nak cari bag dulu. I tak tahu nak beli apa. Tapi I try my best lah. Ferragamo. Apa nama? Apa itu nama? Ferragamo. Kita tahu jenama nama Ferragamo. Oh my god. How dare you don't know about the Ferragamo? Eh, ambil telefon saya nak cakap dengan Pak Ani dulu. Kat sini. Kat Ensei, umur pecah kat sana. Sebab takut. Tak, kalau saya cakap sini. Mereka cakap lagi. Okay, nah. Ah, okay, just speaking je love. Salvatore Ferragamo. Ah, gitu. Ya, yeah, betul. Ada orang nak collaboration dengan Sajat skincare. Alhamdulillah, dapat jadi duta you all. Boleh lah. I jadi duta. RM150 bayar. Kan? Selama setahun. Kan, sebelum jadi duta, pakai dulu produk. Ah, gitu. I jadi duta sekarang. Okey lah. Sebab sabun tu boleh pakai sampai dari muka sampai ke bontot. Biar bontot jadi kilat-kilat. Ah, gitu. Lawa kalau rambut-rambut Sajat. Terima kasih. Kalau rambut Sajat ni bukan kalau rambut karat, okey? Ni kala-kala mahal. Eh, handphone I dah buat. Abang cakap ada orang bagi mesej. Sekejap. Takut dia dah, takut tu dah sampai. Okay. Wah, Sajat jadi duta. Jadi duta sayang. Gunalah tanpa was-was. Dijamin halal. Dan juga alamak bontot berkilat-kilat.
Okey ke? Boleh. Situ lah. Boleh Fahad. Oh, mak kau. Cucu. Oh, dia tak boleh lagi. Okey. Ya, sayang. So, kalau you all nak dapatkan les kerja Sajat pakai ni, you all boleh dapatkan dekat nombor telefon yang Sajat pin tu. You all boleh WhatsApp lah nombor telefon kat situ untuk dapatkan kita punya les kerja by Nur Sajat. Cantik ke Sajat pakai baju ni? Nampak sopan tak? Bila Sajat sopan, sopan betul. Bila lucah, lucah betul. Bila sampai dah? Hello? Oh, ya kak? Okey. Dekat Shisha. Okay. I coming down. Bye. Okay.